Sebab dalam bab doa-doa ini tuan-tuan dan Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam menyatakan kepada kita riwayat daripada Imam Bukhari dan juga Imam Muslim. Meriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kita minta isti'azah. Isti'azah ni apa tuan-tuan? Kita minta pertolongan supaya dijauhkan kita. Supaya dijauhkan kita daripada perkara-perkara yang buruk. Macam isti'azah daripada iblis, daripada syaitan. Ya, dia ajar kepada kita a'udzubillahi minasyaitanir rajim. Itu yang diajarkan kepada kita. Jadi apa hal keadaan apa pun tuan-tuan sekalian, bacalah doa ini. Jangan lupa.